السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبئهم بإحسان إلى يوم الدين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل الأقدة من لساني يفقه قولي وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم ادفع عنا البلاء والوباء وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن <applause> الحمد لله بشكوك هذا الله سبحانه وتعالى dengan limpah kurniaan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala kita dapat bersama-sama pada pagi ini bagi meneruskan lagi perbincangan kita dan kita telah sebut kemarin bahawa amalan tuan guru itu bukanlah satu benda yang menjadi hujah kepada kita amalan yang menjadi hujah apabila amalan tersebut bertepatan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam jika amalan tersebut bertepatan dengan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka barulah dia dikira sebagai salah satu daripada amalan yang patut diamalkan tetapi jika amalan tersebut amalan yang tidak bertepatan dengan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia tidak disebut sebagai sebagai sunnah Malahan dia disebut perkara yang dilarang dan perkara yang ditegah oleh sunnah Nabi SAW. Baik. Pada pagi ini kita masuk kepada prinsip yang kesembilan dalam kitab kita ini pada muka surat yang ke-32. prinsip yang kesembilan adalah tersebarnya suatu bentuk ibadah tidak menunjukkan keharusan melainkan ada dalil yang sahih. Itu prinsip dia. Maknanya ibadah yang orang duk buat ramai-ramai itu tak semestinya benda itu menjadi benda yang sahih tak semestinya benda itu menjadi benda yang betul benda yang selari dengan syariat yang selari dengan syariat apabila ianya berdalil kepada dalil yang sahih baik kita baca tersebarnya bentuk ibadah dan ramainya orang melakukannya tidak menunjukkan bahawa ianya disyariatkan kerana ibadah yang betul mesti berasaskan kepada al-Quran dan sunnah bukan ditentukan oleh ramai bilangan yang melakukannya. Ia ini bererti sesuatu amalan, perbuatan dan ucapan menjadi ibadah yang tersebar di kalangan ahli masyarakat atau kelompok tertentu. Tidak menunjukkan ianya harus di sisi syarak, malaikat terdapat dalil yang diakui keharusan sesuatu amalan tidak dapat tidak tidak dapat tidak mesti ditentukan oleh syarak. Dengan kata lain, bilangan pelaku bukan penentu bahawa sesuatu amalan itu dikira sah di sisi syarak. Adat yang tersebar dan diamalkan diakui benar oleh syarak apabila tidak bercanggah dengan ajaran Rasul. Tersebarnya dan umumnya sesuatu amalan, amalan sering kali dijadikan menjadi dalil kepada pengamal-pengamal bid'ah ah untuk menegakkan amalan dan fahaman mereka sesungguhnya ini adalah dalil yang sama yang telah digunakan oleh umat terdahulu untuk menolak ajaran rasul-rasul apabila ajaran tauhid dikemukakan kepada mereka mereka mengatakan itu tidak diketahui dan tidak ada dalam pengamalan datuk nenek mereka Firman Allah Ta'ala A'uzubillahi minas syaitanir rajim Wa intu ti'ak tharaman fil ard Yudillun yudilluka an sabidillah In yattabi'una illa az-zann Wa inhum illa yakhrusun Surah An'am ayat 116 yang bermaksud jika engkau menurut kebanyakan orang yang ada di muka bumi, nescaya mereka akan menyesatkanmu daripada jalan Allah tiadalah mereka melainkan sangkaan semata-mata dan mereka tidak hanyalah berdusta. Firman Allah Taala lagi, auzubillahi minasyaitonir rajim, wa'adallahi la yukhlifu wa'd wa wa'd wa'adallahi la Allah wa'dah. Wa Walakin aktsara an-nas sila ya'lamun, ya Ya'lamuna ya zahiratan nazahiran min alhayatid dunya wa hum 'anil akhiratihim ghafilun. Surah Rum Ar-Rum ayat 6 hingga 7. Demikian dijanjikan oleh Allah. Allah tidak pernah mengubah janjinya. Akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui hakikat yang sebenar. Mereka hanya mengetahui perkara yang zahir nyata daripada kehidupan dunia sahaja. Dan mereka tidak pernah ingat nak mengambil tahu tentang akhirat. Firman Allah Ta'ala lagi. Balqalu inna wajidna aba'ana ala ala ummatin wa ana ala atharihim muhtadun. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مطرفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقت على آثارهم مقتدون قال أولو جئتكم بالهدى بالهدى أو أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم alaihim aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun fantaqamna minhum fanzur kaifa kana akibatul mukadzibin ya bermaksud tidak ada sebarang bukti mereka bahkan mereka hanyalah berkata Sesungguhnya kami telah mendapati datuk nenek moyang kami menurut jalan agama menurut satu jalan agama dan sesungguhnya kami beroleh petunjuk menurut jejak langkah mereka dan demikian halnya orang-orang yang mentaklik buta iaitu orang yang mengikut sahaja dengan tidak ada hujah. Kami tidak mengutuskan rasul sebelumnya. Kami tidak mengutuskan rasul sebelummu Muhammad kepada penduduk sebuah negeri. Seorang rasul memberi melainkan seorang rasul memberi amaran. Melainkan orang-orang yang berada di antar dalam kemewahan negeri itu berkata, sesungguhnya kami dapati datuk nenek moyang kami menurut satu jalan agama dan sesungguhnya kami walaupun hanya mengikut jejak langkah mereka sahaja. Rasul itu berkata, adakah kamu akan turut menurut mereka walaupun aku membawa kepada kamu yang jelas hidayah dan menunjukkan kepada jalan agama daripada datuk nenek moyang kamu. Yang menurutnya, mereka menjawab sesungguhnya kami tetap mengingkari apa yang diutuskan membawanya. Lalu kami balas, lalu kami balas keingkaran mereka dengan azab membinasakan maka perhatilah bagaimana buruknya kesudahan umat yang mendustakan rasul-rasul. Surah Az-Zukhruf ayat nombor 22 hingga 25. Dalam ayat di atas Allah Subhanahu wa taala orang-orang musyrik meletakkan pegangan hanya kepada amalan datuk nenek moyang mereka. Mereka lebih selesa dan merasa aman dengan tradisi berbanding ajaran dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengagung dan membesarkan nenek moyang menghalang mereka daripada mengenali, menerima kebenaran dan berjalan di atas jalan yang lurus sesungguhnya kefahaman dan amalan tidak boleh dibina di atas tanggapan <tuh> dan amalan turun menurun asah kepercayaan dan penghayatan mesti difahami oleh umat Islam ialah ilmu yang diyakini diperolehi daripada wahyu al-Quran dan Al sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam amalan dilakukan yang kononnya ibadat tanpa mempunyai dalil mesti ditinggalkan biar purama yang mengamalkannya biar sekalian lama diwarisi Kehalusan sesuatu amalan bukan kerana bilangan ramai tetapi kekuatan dalil. Ini merupakan kaedah kesahihan amalan merupakan dasar dalam ilmu usfiq al apani alfiq Islam. Baik. Sekarang ni kita bincang berkenaan dengan agama, tradisi ataupun ajaran amalan tradisi datuk nenek moyang. Tradisi yang menjadi hujah di kalangan masyarakat. Dengan mereka berhujah bahawa Dah lama dah kami buat begini daripada datuk nenek moyang kami dulu lagi. Jadi apa salahnya? Dan kalau salah adakah mereka semua tu masuk neraka? Neraka ke syurga kita pun tak tahu. Bukan kita bukan milik neraka, bukan milik syurga ni milik Allah Taala. Nah, ha, milik Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi apa yang kita boleh sebut di sini bahawa <coughs> sebarang amalan yang bersandar kepada tradisi, Apatah lagi jika amalan yang bersandar kepada tradisi itu ada masalah berkenaan dengan masalah berkenaan dengan kepercayaan itu sendiri. masalah berkenaan dengan kepercayaan itu sendiri. Dan amalan yang berbentuk tradisi yang bukan daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia hanyalah berbentuk tanggapan semata-mata. Zon dipanggil zon. Sebagaimana yang telah saya sebut pada kuliah sebelum daripada ini, bagaimana zon ini berdiri di atas tubuh iblis. Dengan mengatakan khalaq tani min nar, kami dijadikan daripada api wa khalaq tahu min tin. Dari sebelum pada itu dia kata ana khairum min, aku lebih baik daripada Adam. Itu adalah zon yang tidak pernah disebut oleh Allah Ta'ala. Bahawa api itu lebih baik daripada tanah. Tetapi iblis menggunakan pemikiran dia sendiri dan melakukan zon. Iblis telah pun sangkaan yang tidak yang tidak yang tidak berdasar kepada apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hanyalah sangkaan daripada diri dia sendiri. Yang tidak disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala bahawa hak lebih baiknya api tanah tak baik. Itu semua sangkaan dia. Sangkaan yang dibina oleh iblis itulah yang menyebabkan iblis itu sendiri menjadi orang yang rosak binasa. Menjadi orang yang dimurkai Allah Subhanahu wa taala kerana sangkaan membina syariat itu di atas sangkaan. Bagaimana kita dengan orang Melayu? Yang banyak tradisi-tradisi yang kita amalkan yang berbentuk sangkaan dan bukan hujah. Sapa bila kita nak ikut Bukan kita tak mau bagi ikut datuk nenek moyang kita, tidak. Datuk nenek moyang kita ini ada benda yang dia buat yang betul dengan syariat. Ada benda yang dia buat yang betul dengan syariat. Tetapi ada benda yang dia buat bercanggah dengan syariat. Bercanggah dengan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam yang patut kita tolak tepi. Contohnya macam kita sebut itulah meraihkan kematian yang tidak adalah agama. Tapi dibuat oleh nenek moyang kita, diteruskan oleh kita dengan zaman, zaman sekarang. Teruskan oleh kita zaman sekarang. Satu benda yang tidak betul. Ha? Satu benda yang, yang tidak betul. Satu benda yang bercanggah dengan Al-Quran. Dan dengan sunnah Nabi SAW. Kita malah bincang dah bab tahlil apa tu kita dah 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 apa letih dah sebut saya dah sebut dalam siri saya kebanyakan belum pada ni saya dah sebut semua dah. Dan ada beberapa lagi amalan-amalan yang berbentuk tradisi yang tidak ditinggalkan lagi oleh orang kita. Tradisi yang tidak ditinggalkan lagi oleh orang kita. Dan ada sampai bentuk kepercayaan. Ah, bentuk kepercayaan di kalangan kita sendirilah. Ah, contoh nak kahwin. kena tetap hari tertentu. Nak tanya hari dengan tuan guru dulu hari apa dan sebagainya. Barulah hari itu jadi okey, hari itu jadi molek. Nampak ni? Soal mengambil keberkatan, orang kita masih lagi menganggap bahawa berkat-berkat itu milik manusia, sedangkan berkat itu milik Allah. Milik Allah. Macam kita nak tahnik juga, nak tahnik. Dalam riwayat, seorang tu yang Nabi tahniknya adik kepada Anas tu. Bawa pergi jumpa Nabi seorang tu. Ya. Bukan semua orang sekali Nabi tahnik tidak. Seorang tu je. Bermakna kita boleh lah kalau nak ikut tapi ayah tu sendiri yang kena tahnikkan ke anak tu iaitu masa dia baru lahir bagi kurma kita gigit kurma kita letak di tangan supaya dia rasa manis dan bila budak tu rasa manis, dengan sendirinya, dia hisap susu mak dia tu kuat sikit. Menyebabkan susu tu mudah keluar. Itu di antara asbab-asbab yang dibuat oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi ni seorang yang fatanah, orang yang cerdik, orang yang pintar. Nabi sallallahu alaihi wasallam cerdik dan pintar. Sebab tu ucapan-ucapan Nabi semuanya Nabi sallallahu alaihi wasallam Sebut dengan betul, dengan jelas, dengan tepat. Ada juga ucapan Nabi SAW yang maknanya boleh dihuraikan sebab Nabi sebut secara zon kita panggil. Bukan sangkaan zon maknanya secara samar yang boleh dihuraikan dengan banyak-banyak huraian. Contoh hadis berkenaan dengan akhir zaman yang Nabi sebut. Dajjal ni mari mata dia satu gini. Tu semua Nabi sebut benda tu ada orang yang terjemah daripada sudut zahir hadis itu, ada orang yang mentakwil hadis itu dan sebagainya. Itu biasa. Itu benda yang biasa berlaku, benda yang benda yang biasa berlaku perbahasan di kalangan ulama berkenaan dengan hadis akhir zaman. Tetapi apa yang saya nak sebut di sini, apabila amalan tradisi itu bercanggah dengan sunnah Nabi, kita kena tolak. Dan apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada masyarakat Arab jahiliyah supaya mengikut syariat yang dibawa oleh baginda tetapi masyarakat jahiliyah itu sendiri menyebut bahawa kami tidak boleh tinggal amanah datuk nenek moyang kami. dengan kata lain mereka melebihkan datuk nenek moyang dia berbanding dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita juga mempunyai sifat yang demikian, Sifat yang mana kita melebihkan datuk nenek moyang kita dalam beramal berbanding dengan amalan yang disejajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermakna hujah kita tu kita pinjam daripada zaman jahiliah zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Auzubillahi min zalik. Baik. Ibnu Al-Hajj menulis bahawa li anna syariat dia kata kerana sesungguhnya syariat itu mutalaqqatun min sahibis syariah Sungguh syariat diterima daripada Rasulullah SAW dan baginda telah menjelaskan apa yang perlu dilakukan oleh umatnya pada setiap zaman dan juga apa yang harus kepada kita, apa yang harus kepada golongan salaf, tabi'in, sahabat dan tabi'in sekiranya kita benar-benar salih. Ini kerana membesarkan syiar-syiar dan memuliakan diambil daripada mereka, bukan diambil daripada rasakan baik dengan adat yang diamalkan kerana pemutus hukum adalah syariat yang mulia ini. Maka dialah yang diikuti bukan adat kebiasaan. Semoga Allah memelihara kita dengan limpah rahmatnya daripada bala bencana ini. Dalam kitab Al-Madkhal jilid yang keempat halaman 250. At-Tarsus At-Tars at menyebut dalam kitabnya Al-Hawadith wal Bid'ah Al-Faslu Fasal tersebarnya perbuatan tidak menunjukkan kepada keharusan. Berhubung dengan kata-kata sekumpulan masyarakat awam daripada golongan taklik mengatakan perkara ini umum tersebar di kawasan orang Islam di pelosok dunia. Jawapan ini jawapannya ia dah tidak mengatakan umum tersebar sesuatu perbuatan baik menunjukkan keharusan sebagaimana tersembunyinya amalan itu tidak menunjukkan kepada larangan terhadapnya. Dan juga Ibn Muflih menulislah kitabnya Al-Adab Al-Syari'ah Al Al-Syari'ah al al yang, ber, yang bermaksud Kata dia, sepatutnya diketahui bahawa kebanyakan perkara dilakukan oleh masyarakat umum Menyalahi hukum syarak walaupun dia sudah masyhur dan diikuti oleh kebanyakan orang Apa yang mesti kepada yang mengetahui hukum syarak ialah Hendaklah ia menyalahi dengan ucapan dan perbuatan Janganlah ia terhalang kerana dia berseorangan atas sedikit teman Syekh Muhyiddin Al-Imam Nawawi pernah berkata janganlah seseorang terpedaya dengan sebab ramai orang mengerjakan perbuatan yang kita tegahkan dan menjaga adab-adab ini hendaklah dia merasakan melaksanakan apa yang diperintah oleh Sayyidul Fudal uh, diperintah oleh Hendaklah dia melaksanakan apa diperintah oleh Sayyid Al-Fudail bin Iyad. Kata janganlah kamu merasa sunyi, terasing di jalan-jalan hidayah dan sedikitnya orang yang melalui dan jangan terpedaya dengan ramainya orang yang biasa. Nira al-Adab Al syariah jadi yang pertama halaman halaman yang ke-280. Jadi apa yang orang bincang zaman sekarang ni, iaitu dia kata perkara ni adalah perkara yang berlaku di mana-mana tempat. Perkara yang berlaku di mana-mana tempat. Jadi takkanlah orang tu salah. Jadi benda tu mesti betul kerana ramai orang yang buat begitu. Contoh yang selalu saya bagi, selawak masa terawih. Dan kita ni, tahun ni kita selawak, kita terawih di rumah tahun ni. Terawih di rumah. Jadi tuan-tuan jangan tak terawih pula. Tak terawih dengan sebab apa? Tak ada orang nak selawat ke Nabi. Tak ada nak as-salatu rahimakumullah. tak ada orang nak sebut begitu. Kita pun pakai tak terawih. Tak. Kerana selawat ketika terawih itu tidak ada pada zaman Nabi SAW dan pada zaman sahabat dan semuanya. Kalau kita kata tak salah ke kita nak terawih Kita nak selawat tu salah ke Selawat tidak salah pada tempat yang lain Tetapi pengkhususan selawat itu Bacaan itu untuk dalam terawih Adalah salah satu daripada ketetapan Yang mesti ditetapkan oleh baginda Nabi SAW Sebab ianya dinamakan sebagai ibadah yang khususiyah Lepas tu dia tanya lagi, dah orang buat macam tu semua ustaz? Ah ha, ni hak kita nak bincang ni. Semua orang buat itu bukan menjadi dalil kepada betulnya amalan itu, tidak. Kalau kita nak tengok kebanyakan dalam Quran ni semua pada perkara yang tidak baik. Sikit tu perkara yang baik kadang-kadang dalam Quran kan disebut. Walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Banyak manusia tak beriman. Walakinna aksaran nasi la yafqahun. Banyak manusia tidak memahami. Walakinna aksaran nasi la yashurun. Banyak manusia tidak ada perasaan, tidak ada rasa. Keimanan dan ketakwaan tu tidak rasa dalam jiwa dia. Tapi sikit, qalilan min ibadiyah syakur. Sedikit hamba ku yang bersyukur. Kebanyakan yang sikit-sikit-sikit ni Allah Ta'ala tentukan bagi benda yang baik kalau kita tengok. Yang banyak-banyak-banyak ni Tuhan tentu bagi benda yang tidak baik. Di dalam masyarakat umum, kita tak boleh nak ikut amalan golongan majoriti. Dia bukan pilihan raya ni. Majoriti siapa menang siapa, tak. Dia bukan sistem pilihan raya demokrasi. Banyak ni sokong, banyak ni jadilah kawan tu. Walaupun kawan tu tak layak jadi pemimpin, dia kena pengaruh dia ada. Dia jadi pemimpin. Ugama tidak begitu. Kalau nak kira banyak sebagai hujah jahiliah banyak daripada golongan Islam zaman Nabi. Kalau ikut senang golongan jahiliah tu lebih senang daripada awal Islam Nabi duduk di Mekah tu. Hak ikut Nabi hanyalah golongan-golongan yang miskin. Golongan yang miskin. Tidak ada golongan yang kaya-kaya sangat tidak ada. Golongan hamba-hamba yang ikut Nabi jadi kalau kita nak kira hujah tu sebagai hujah kita kalau ikut tu kerana orang ramai buat, kita buat tu. Tak betul lah sama sekali, tak betul. Kita datangkan perkataan ulama lagi, datangkan Al-Quran lagi sebagai sebagai salah satu daripada bukti bahawa kita kena ikut syariat. Bukan ikut jejak langkah nenek moyang yang selama ini kita duk buat. Sebenarnya benda itu adalah benda yang jauh daripada syariat. Bukan makna kita nak condemn nenek moyang kita ni masuk neraka ke dia dak neraka ke syurga tu tu urusan Allah Subhanahu Wa Taala dia tahu sekadar tu masa zaman dulu dia buat sekadar tu kita nak buat macam mana dia tahu sekadar tu zaman dulu dia tahu sekadar sekadar apa yang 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 dia boleh beramal dan mungkin dia dia tidak sampai lagi kepada dia hujah-hujah yang yang betul yang tepat pada ketika itu tak sampai lagi pada dia hujah-hujah yang betul, hujah-hujah yang tepat. Menyebabkan dia ikut apa yang apa yang kita sebut, apa yang orang buat, orang orang ramai buat tu. Tak berdosa lah bagi dia sebab dia tak tahu. Tetapi apabila kita ni dah tahu kebelakangan ni, ah oh, baru kita kata pula, dah orang dulu, dulu tak tahu, sekarang baru tahu. Oh, tu dia. Bukan masalah gitu tu orang panggil hujah akal. Hujah akal. Bukan hujah agama tak boleh pakai hujah akal. Dia kena sandar ke akal itu kepada wahyu Allah. Kerana akal manusia ni terhad. Batu saya sebut banyak kali dah nak mengenal Allah Taala melalui ilmu kalam memang pening. Ilmu mantik, nak kenal Allah melalui mantik Ilmu akal, pening Sedangkan nak kenal Allah Ta'ala melalui Quran Yang sebut dalilnya macam mana? Kita dok fikir nak kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala Melalui ilmu kalam Jadi pening kita Pening Dengan jirimnya, dengan jisimnya, dengan tu, dengan ni Banyak perkara lah kena faham Ilmu mantik digunakan untuk belajar untuk perbahasan dengan golongan falsafah. Kerana falsafah ni dia lebih kepada mantik banyak sangat. Siapa dia tak jumpa cari Tuhan lah sekali, Tuhan tak ada. Tiba-tiba kita dok mari ambil ilmu falsafah ni nak suara kenal Allah Ta'ala. Itu masalah kita. Dia ambil ilmu falsafah, ilmu kalam ni nak kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah sekali suruh fikir berkenaan dengan Allah ni dengan fikiran yang banyak, tak jumpa cari jalan. Apabila kita menggunakan ilmu kalam untuk mengenal Allah, kita tidak akan jumpa Allah Ta'ala. Sebab akal fikiran manusia ni terhak. Tetapi apabila kita menggunakan dalil Al-Quran untuk mengenal Allah, kita jumpa Allah Ta'ala. Sebab dalam Al-Quran tu Sebagaimana so, disebut oleh Syah Walillah Dahlawi Dalam Quran tu Boleh kita simpulkan empat perkara penting Itu adanya Allah Allah Ta'ala mencipta Mentarbi apa dicipta dan akhirat Empat perkara ni manusia akan kenal Allah Ta'ala Dengan dalil akli, dengan dalil naklinya Yang kita sebut dan dengan asma'ullahul husna. Dengan nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan nama-nama Allah. Manusia akan kenal Allah dengan nama. Tiba-tiba nak mari kenal Allah. Belajar ilmu kalam. Pening-pening kepala. Lepas tu, Tuk Guru pula kata. Tuk Guru kata apa? Ha, hak sebenar-benar. Kenal ni sebenar-benar tidak kenal. Bila kamu tidak kenal Allah, itulah maknanya mu tu kenal Allah. Sebenar-benar kenal adalah tidak kenal pening gitu, pening. Anak murid pun pening, tok guru pun pening lah sekali tak jumpa cari jalan. Ajaran-ajaran batiniah yang timbul pada hari ini. Macam ajaran-ajaran batiniah yang yang disebut itulah. Lepak ke one one hizam tu ke. Tu semua ilmu kalam bagi menghuraikan Allah Taala tu siapa. Saya sebut sekali lagi. Akal fikiran manusia ni terhak. Nak fikir hak Allah Taala tak boleh. Begitu terhak pemikiran manusia ni. Kita nak kata lagu ke mana? Hak Allah Subhanahu Wa Taala nak guna akal fikiran kita. Tak sampai. Tak sampai. Nak bahas Allah Taala guna ilmu kalam, begitulah jadi. Kita boleh ambil ilmu kalam ni. Tapi negara Saudi tak belajar ilmu mantik ni kerana bagi dia ilmu yang tak ada faedah. Kalau Saudi lah. Kalau orang mengaji Pakistan ke mana, dia belajar mantik hanya untuk untuk lawan balik hujah-hujah golongan falsafah. Dan perbahasan dia cukup baik. Banyak kitab-kitab berkaitan dengan mantik ditulis. Dan mereka sendiri menggunakan ilmu ini untuk berbahas. Bagaimana kita nak bahas guna ilmu mantik nak capur Quran Hadis nak bahas tu golongan-golongan ahli kalam falsafah tu Tetapi apabila kita meletakkan ilmu kalam itu menjadi benda yang tertinggi untuk mengenali Allah maka itulah satu bidah ah yang besar yang kita lakukan dalam masalah tauhid Kemudian orang Melayu kita terlibat lagi dengan beberapa kepercayaan Kepercayaan itu bercanggah dengan Quran dan hadis Nabi SAW. Kepercayaan-kepercayaan hari-hari tertentu. Ada hari yang sial, ada hari yang baik. Itu semua ke kepercayaan jahiliah. Kepercayaan jah jahiliah. Macam saya sebut tadi, kita nak menikah, kita tanya Tuk Guru nak menikah hari apa. Itu semua kepercayaan-kepercayaan Melaka -kepercayaan itu kepercayaan berlaku. Dan kepercayaan inilah yang boleh membawa kepada kerosokan akidah itu sendiri. Rosoknya akidah kita itu sendiri. Ramai di kalangan kita yang uruskan kehidupan ini dalam soal amal ibadah tidak mengikut sunnah Nabi SAW. Wasallam. Kalau dia seorang Tuk Bilal, sebelum dia azan tu, kenapa dia baca? Subhanallah, Alhamdulillah, wala kenapa? Menetapkan bacaan itu ketika sebelum daripada azan. Adakah bacaan itu pernah diajar oleh Nabi SAW kepada Bilal? Sebelum pada azan? Tidak ada. Maka itu dipanggil sebagai penambahan dalam ibadah. Tapi kita dok baca juga benda tu. Kalau kita tanya sebab apa kamu baca, sebab orang ramai buat begitu. Bismillah. Sebab apa kamu baca ni? Sebab orang ramai buat begitu dia kata. Tok Bila satu Malaysia ni buat begitu. Tidak. Kadang-kadang dia buka mikrofon tu. Dia baca tu kuat dah. Inna salata tanha al-fahsyai wal-munkar sebut itu Bacaan tu mari daripada mana Belum daripada azan tu mari daripada mana Semua bukti tidak ada Hanyalah takkanlah tak baik ustaz Benda tu zikir, benda tu baik Dan benda tu zikir Kita pun akui Tetapi bukan dibaca sebelum daripada azan Belum daripada azan Tidak ada bacaan apa-apa di buka mikrofon azan tu. <laughs> azan tu. Ha. Macam ada satu cerita tu lah. Awak duk cerita tu betul ke tak lah tahu lah. Dia ni kaki karaoke. Dia anak tu, anak tu imam, anak, tu bila, anak tu bila. Ni comel muka. Keterunan tu. Thai tu. Kulit berputih. Makan pulut hari-hari. Dia pun nak anak Tok Bilal dia tu kaki karaoke. Bukan kaki azan tapi suara tu ada lah. Dia pun gila azan. Dia buka mikrofon, puf, dia tiup mikrofon. Tok Bilal kata ke mana tiup tu? Ha, dia kata, ni syarat sah azan dia kata. syarat sah azan tiuk mikrofon sebab awal tiuk semua. Maka dia tiuk. Dia ikut orang. Ha, dia pun azan lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, tuk bila pun dengar Oh dia kata macam masjid negara ni Allahu Akbar Allahu Akbar ah. Tuk bila pun dengar Dia pun sambung Syedul Alla Allahu Akbar Allahu Akbar juga Last kali <laughs> ah, La Allahu Akbar juga Syedul Allahu Akbar Terbang tu Tuk bila tu Nah hari tak sedar Masuk ICU tak pernah dengar azam gitu. Tu orang kata suara tu ada dah, gaya tu ada dah, dalil tu tak ada. Mengaji tu tak, pun tak kena juga. Begitu juga dengan azan. Ha? Mari daripada mana bacaan yang pertama tu sebelum pada azan tu? Tu adalah adat orang kita, bukan daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh faham ni? Eh? Itu benda yang mudah untuk kita faham. Dan banyak lagi benda-benda lain yang melibat, melibatkan kita kehidupan orang Melayu ni yang tidak sama sekali berlandaskan kepada Quran dan hadis Nabi SAW. Baik. Dan apabila dalil kita tidak berjaya datangkan dalam satu masalah, bermakna itu bukannya satu perkara yang betul dalam agama. Bukan perkara, perkara yang betul. Baik. Ini bukan soal jadi wahabi ke apa, tak ni. Ha, ni. Soal wahabi tu soal lain. Soal sekarang ni kita bincang berkenaan dengan usul kepada perkara-perkara yang bida'ah, yang kita sebut bida'ah, bida'ah. Saya rasa kalau kita habis baca benda ni, kita akan faham, dah kita boleh beza yang mana yang bida'ah, yang mana yang khilaf. Kalau khilaf, kita sebut khilaf. Kunut, kita kata khilaf. Baca bismillah kuat keseluruh itu khilaf Itu khilaf Dalam masalah khilaf ini Tengok Kalau diperlih ni Ulul amri dia pilih dalil yang Daripada khilaf-khilaf tu dia ambil dalil satu Untuk amal di negeri dia Tak apa tak ada masalah sebab negeri dia Setiap negeri ni Malaysia ni ada raja sebagai ulul amri Baik. Ada orang komen tak ada suara. Baik. Setiap negeri ada ulul amri dia. Dan ulul amri itu sebagai orang yang yang kita sebut orang yang bertanggungjawab dalam menentukan keadaan mana negeri dia tu dia nak pergi bawa ke mana. Dia nak berpegang dengan apa. Ha, kalau mazhab dia pegang dengan mazhab apa. Itu semua tugas ulul amri. Baik, kita tengok sikit lagi. Tersebarnya perbuatan tidak menunjukkan keharusan perbuatan tersebut. Hmm. Kalau daripada sini kita faham bahawa tersebarnya satu perbuatan adalah tidak menunjukkan keharusan perbuatan tersebut. Huh? Tersebarnya satu benda itu bukan menunjukkan keharusan. Bahawa amalan itu betul. Tidak. Tetapi tersebarnya satu perkara itu, Adalah. Orang ramai pakak duk buat begitu. Dalainya tak tahu daripada mana. Baik. Sebab so, itu kata dia, Al-Imam Nawawi sebut, janganlah seseorang itu terpedaya dengan sebab ramai orang yang mengerjakan perbuatan ibadah tersebut. Jangan sebab sesuatu amal itu dibuat menyebabkan orang terpedaya dengan amalan tersebut sebab ramai orang yang buat begitu. Jangan dengan sebab tu dia kata. Prinsip yang ke-10 kalau kita tengok muka surat 34. Apabila perkara suatu perkara berlegar di antara sunnah dan bidah. Usul ini termasuk di bawah kaedah tinggalkan yang meragukan dan ambil yang diyakini. Iaitu mengenepikan perkara syubaha dan samar serta beriltizam dengan harus dengan harus dan diyakini. Perkara syubhat tidak terhenti setakat lebat ibadah. Makanan halal haram, nikah kahwin sahaja. Tetapi merangkumi permasalahan tersunnah dan bid'ah. Ah. Jika seorang terdapat berhadapan dengan kemuskilan sesuatu perkara, maka ia harus dilakukan. Ia harus dilakukan atau bida'ah maka dia jalan yang selamat meninggalkannya para ulama bersetuju bahawa inilah sebaik-baik dilakukan oleh siapa yang ragu-ragu tentang kedudukan suatu perkara ka sunnah ataupun bidah ah. Ini boleh tengok dalam Muhammad, dalam karangan apa ni Muhammad uh, Sarfaraz Khan al, al Minhaj wal Hadith halaman 154 kalau kita tengok kebajikan itu An-Nawas kebajikan kebajikan itu adalah keelokan. Bila tanya Nabi SAW, Nabi kata keelokan kebajikan itu adalah keelokan dan akhlak dan dosa ialah sesuatu yang menggelisah dan meresahkan daripada kamu. Dan kamu tidak suka diketahui oleh orang, lain. rawahu Ahmad wa Darimi. Daripada Atiyah bin As-Sadi, katanya Rasulullah SAW bersabda, seorang hamba itu tidak akan tergolong dalam golongan yang bertakwa sehingga dia meninggalkan sesuatu yang berdosa yang bimbang terjumus dalam dosa. Rawahu Tirmizi hadis nombor 2451 dari riwayat Ibnu Majah hadis nombor 4215. Hadis Atiyah menjelaskan bahawa Atiyah jelas bahawa orang bertakwa lagi wara mengutamakan apa yang menjamin kesejahteraan diri dan mengelakkan diri daripada terjumus dalam perkara syubhat. Dia meninggalkan setengah benda yang dilihat sebagai halal kerana bimbang melakukan perkara yang haram. Sifat orang wara, sifat orang yang wara ialah waralah bimbang akan dirinya dan inilah makna taqwa baik jikalau kita lihat di sini bahawa apabila benda itu diragukan sama ada sunnah ataupun bidah ah, perkara tersebut sama sunnah ataupun bidah ah, maka perkara tersebut hanyalah ditinggalkan kerana ia termasuklah syubhah kerana kita hendaklah mengikut dalam amalan ini mengikut dalil daripada Nabi SAW. Nak belajar dalil itu mesti kita mengaji. Mesti kita tahu cara yang Nabi SAW buat macam mana. Sebab semua perkara itu letak di atas Nabi SAW dan Allah Taala mengajarkannya macam mana. Oleh sebab itu, tuan-tuan rahmatullahi Allah, insyaAllah Allahlah kita sambung prinsip yang ke-10 ni pada esok hari insya-Allah saya tak cakap banyak-banyak sebab kita nak bahagikan dalam masa lebih kurang dalam uh, ni hari ni sebelah dah. Dalam 4 hari lagi kita akan habiskan kitab kita ni insya-Allah. Yang mana-mana yang berminat boleh PM saya lah. Ha, boleh WhatsApp pada saya insya-Allah kita akan uh, kita akan bagi secara PDF risalah kita ini supaya balik tuan-tuan boleh tadabbur dan apabila video-video kita kuliah ni di upload dari YouTube Tuan-tuan tengok balik. Tuan-tuan tengok balik. Dan kita di Malaysia ni dilanjutkan lagi tempoh PKP kita. Demi untuk keselamatan nyawa rakyat itu sendiri. Itu, sebab tu kerajaan buat. Hasil daripada perbincangan kerajaan dengan pakar-pakar kesihatan macam mana. Orang duduk kalut dah Jumaat tiga hari, dah Jumaat tiga minggu, dah Jumaat tiga minggu. Dia duduk kalut tu. Kalau dia pergi Jumaat lewat tiap-tiap minggu tu, dia tak kalut. Heran sungguh. Nah, ha, hari ini Jumaat orang akak takbir baru dia sampai di masjid. Selama ni dia duduk atas motor, duduk makan pisang. Nah, hal tu dia tak kalut. Dia duduk kalut tak Jumaat 3 minggu, tak Jumaat 3 minggu. Bising tak Jumaat 3 minggu dalam dalam Facebook dalam apa ni. Nabi dah sebut dah tak Jumaat 3 minggu kerana kerana dia ni melalaikan Jumaat tersebut. Tu barulah orang tu disebut sebagai berdosa. Tetapi kalau tak Jumaat 3 4 minggu pun kerana ada benda yang kita sebut sebagai Musyakah dia halangan dia kerana penyakit dan sebagainya. Orang tak faham kadang-kadang. Saya nak jawablah beberapa benda yang yang disebut. <tuh> Di antaranya yang orang sebut suara hilang dia kata. Tu. Ada. <tuh> di antaranya yang disebut oleh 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 orang kita pada hari ini dia kata, ialah kerja Freemason nak tutup masjid dia kata. Kerja Freemason nak tutup masjid. Macam mana nak tutup masjid? Ah ha, maka dia buatlah dia kata. Masalahnya di negara barat tu gereja pun ditutup. Tak boleh berkumpul. Nak kata hak ni daripada Freemason, daripada Yahudi, daripada siapa? Yahudi pun kena. Ha? Eh? Kita kena faham situ. Dan inilah kerja dia kata pok-pok kape tak mau bagi orang pergi ke masjid. Bukan, tidak. Dia kena faham dulu. Sebab tersebarnya virus ini di di masjid. Itu antara sebab. Antara sebabnya begitu. Di masjid ni biasalah orang-orang tua yang mari yang banyak di masjid ni orang-orang tua. Yang mana dia ada penyakit antibodi dia tak kuat. Dah bila orang tu balik daripada perhimpunan sana tu bila dia balik, dia dia kaki masjid, dia baik dia orang masjid. Dia pergi masjid. Bila pergi masjid, tersebar je benda itu di masjid. Sebab tu kita terpaksa tutup dulu masjid buat sementara. Memanglah kita sedih siapa dia tak sedih. Yang saya sedih lagi hak duk lawan ni ustaz-ustaz kadang-kadang. Ustaz-ustaz yang duk lawan. Sebab apa dia lawan dia, kita pun tak tahu dia pun tak dia pun tahu lagu mana. Batu dia kata di antara hujan lagi dia kata kita nak kias buat apa? Benda ni tak perlu kias sebab zaman Nabi berlaku dah wabak. Nabi dah hajar macam mana cara nak wabak dia kata cara nak mengatasi wabak dalam zaman Nabi bila mari wabak ini bila mari wabak yang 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 apa ni yang terjadi pada zaman Nabi Nabi tak tutup pun masjid sahabat pun tak tutup pun masjid macam mana kita tutup masjid ya, keadaannya tak sama dan cara penyebaran wabak zaman dulu tak sama zaman sekarang tak sama tu kita kena faham dulu nombor satu. Sebab tu kita tutup masjid tujuan ni sebab ni lah. Sebab keadaannya tak sama. Memang betul hukum asalnya ada pada zaman Nabi SAW. Tetapi cara tersebar itu. tu yang kita sedih. Dan apa yang dibawa ni adalah golongan-golongan agama juga. Yang kedua je. Bila kita duduk puas rumah saya saja ni. Macam-macam benda berlaku. Macam-macam benda berlaku. Ada yang ambil gambar bini dia. Tengah masak tak pakai tudungnya. Ada yang nak mengaji, bagus dah nak mengaji tu bagus. Buat live dekat IG. Bagus dah. Tapi saya tak berapa setuju, saya lah pendapat tak apa setuju kalau perempuan perempuan yang mana perempuan tersebut ada rupa, ada wajah sikit mengajar al-Quran berlagu-lagu di hadapan seorang lelaki. Lelaki tu pun video call, video call. Orang, -orang lain nampak ramai-ramai, tapi muka perempuan tu bila cantik dan melenggokkan suara. Tu masalah besar. Dia tak jadi nak mengaji dia tengok muka tok guru pula. Dia kata ustaz tengok ke tak? Saya tengok sepitah lalu gitu nak, nak, sebut nak tegur benda tu. Daripada qari'ah. Saya tak nafi bahawa dia memang reti Quran. Dia pandai Quran, bab Quran dia pandai tetapi bukan begitu cara dia. Bukan begitu nak ajar Quran tidak. Ada riwayat yang mengambil hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha mereka ada tabir. Mereka ada tabir di antara orang tu nak ambil hadis dengan Aisyah sebab Aisyah ni bukan orang biasa, biasa dia. Orang yang cerdik. Cuma mari riwayat Syiah meletakkan Aisyah ni macam orang biasa-biasa. Aisyah ni duk main anak patung gitu je. Tu riwayat Syiah. Yang orang Melayu duk pakai. Lama mana? Sedangkan Aisyah ni orang cerdik. Malahan ada ulama berbincang masa ada boleh dikatakan bahawa Aisyah ni mustahik dia ni, hebat dia ni. Meletakkan satu hukum. Meletakkan satu hukum. Sebab tu kita kena reti tuan-tuan. Kita sebagai perempuan, kalau kita nak mengajar ke apa ke, jangan terdedah sangat. Pakailah niqab. Pakai tutup muka sikit. Ni muka terpampang gitu. Kalau nak baca depan dia tu pula orang oh, lelaki laki-laki, apa cerita ni? Walaupun dia kari'ah. Tak betul benda tu. Kita takut Quran itu laknak dia balik. Walaupun dia niat nak mengaji Quran. Nah, itu benda yang benda yang kita kena kita kena perhati. Sebab tu perempuan-perempuan ni kalau rasa muka dia tu mau me, panggil mendatangkan masalah. Perempuan ni kadang-kadang dia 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 orang tengok orang usha, dia orang dok tengok, dia begitu. Itu maknanya mendatangkan masalah. Maka berpakaianlah dia mengikut pakaian yang digariskan oleh syariat. Gariskan oleh syariat. Sebab tu nak buat live ke nak buat apa ke silakan tapi jangan melebihi batasan syariat tu kita kena jaga. Ni musim-musim begini ni memang ni memang. Musim-musim duduk senyap begini ni ada benda yang kita nak buat. Ada benda yang kita yang kita nak buat. Fikir pelik-pelik kadang-kadang nak buat tu. Niat nak mengajar tu okey dah niat nak mengajar Quran tu okey tapi kenapa? Mengajar dengan cara begitu itu satu kecaman yang terbuka yang saya beri kepada qari'ah-qari'ah tersebutlah supaya dia berfikir banyak sebelum daripada dia buat tu macam mana kita nak menyelesaikan masalah umat ini ya dia boleh buat begitu boleh boleh mengajar tak ada masalah tapi pakailah pakaian niqab tutup muka dia melengguk-lenggukkan suara lagi depan lelaki hmm. apa apa-apa cerita semua ni ya apa cerita semua ini? itu satu benda yang kita nak sebut pada tuan-tuan semua dan kita duduklah dalam keadaan yang sabar. Mudah-mudahan kita dirahmati Allah SWT. Dan saya rasa tak ada soalan di sini. Di live, luangan live ini tidak ada soalan. Mudah-mudahan Allah SWT memberkati kita. Aku lukau lihada. Wa astagfirullahaladzim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.